Eh, dia sebenarnya dah dulu kereta baru. Dia fikir. Alah, setakat nak pergi ofis je, nak datang sini, nak bawa awet-awet ramai tu. Alamak, awet-awet ramai. Mana satukah pilihan hati? Lama sudah ku tercari-cari. Putih lawa, hitam menggoda. Keduanya cantik mempersona. Bersama dengan Cik Deng, kerana ada satu kereta yang kau tak terasa gemilangnya keretanya. Tetapi kau tengok, memang cermelang kereta ni. Lepas tu tengok, kau terngiang-ngiang. Kau tengok ke jenguk. Hasil rungkaian daripada ting-ting-ting-ting lomba antara Myvi bersama dengan Proton, Iris, Abang Gang duduk buat tu. Kau tengok siapa yang laju. Tinggal satu kereta, dua kereta, tiga kereta habis. Iris kan? Haa, itulah keretanya. Ting-ting-ting-ting. Kita bersama dengan Abang Faiz, kan? Faiz. Assalamualaikum, Abang. Oh, salam, keluar. Daripada mana ni? Daripada Subang. Subang je, dekat je. Ting-ting-ting-ting. Dah berpunya belum? Eh, kau ni sibuk je nak tanya dia. Memanglah semua nak cari kan? Nak cari awet-awet kalau luar sana nak cari suami yang dah ada kereta ke? Anak ni bukan suami orang, ni single saja, single mingle. Tetapi dia beli kereta untuk awek dia ke? Ada awek ke? InsyaAllah. InsyaAllah ada. InsyaAllah ada. InsyaAllah ada. Ada berapa? Ni nampak apa ni? Satu kan? Alamak, dua. Itu sasur aku. Sorry, bang. Ting-ting-ting-ting, kita bersama dengan Abang Faiz kita. Dan kereta adalah Pro 2 Proton Iris 1.6. Ting-ting yang paling tinggi, premium. Wow, kenapa Iris yang paling tinggi? Sebab kalau ikut Iris ni, dia sedap lah nak drive. Dia padu lah kereta dia. Padu G2 semua ada. Lebih kurang lah tu. Lebih kurang semua ada. Ting-ting-ting-ting. Yang terpakai, yang ni yang terpakai. Sebab apa? Yang menarik yang terpakai ni, bulanannya 300 lebih je. Alamak, murahnya. Baru. Alah, 600. 500 lebih. Aduhai. Dan kenapa terpakai ni, bang? Sebab bajet macam tu je lah dulu ya. Sebab abang bajet banyak aku tengok. Tak ada lah banyak sangat. Eh, dia sebenarnya dah dulu kereta baru. Dia fikir. Alah, setakat nak pergi ofis je, nak datang sini, nak bawa awet-awet ramai tu. Alamak, awet-awet ramai. Nak bawa awet-awet makan kat Subang tu, Subang Perik apa semua tu. Pakai Ari lah senang nak parking. Lepas tu kereta padu, laju. Awet kata, kau janji aku pukul 10 minit. Sekarang ramai lagi. Kau tengok jangkau tu, pukul berapa sekarang? 10 minit. Cepat tau. Alamak, betul lah. Pasal pakai Ari lah. Oh, dah sampai 3 orang tu lah. Tengok. Mana satu abang nak tu? Abang Segi Tembak. Abang setia pada yang satu. Ting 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 ting. Kita tengok dorong daripada langit turun ke bumi. Setia yang satu kepada Abang Faiz kita. Ting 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 ting. Daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada? Kau tengok, kau jenguk. Oh, tengok ke sana, melilau. Tengok duitan, mata duitan. Cik, aduhai, mata duitan dia. Mata duitan tak apa, jangan mata keranjang. Nanti aku terajang kau. Bang, gurau je bang. Okey, ting, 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 ting. Bang, ada lagi bang kat sini bang. Abang gelik sikit bang, boleh bang? Gerah bang gua. Daripada langit, turun-turun. Abang Pak, yang masih bujang tang-tang lagi. Cik, aduhai. Yalah, dia belum berpunya. Ting-ting-ting-ting. Kau tengok, kau jenguk. Ini aku rasa sebulan tahu minyak ni. Dahlah 1.6. Padu laju. Minyak. Ciput je ditelannya. Ting-ting-ting-ting. Itulah Proton Iris 1.6 premium rupanya. Urusan bersama dengan Cik Deng dengan anda. Sebelum tu kenal saya daripada mana? Daripada Facebook. Facebook. So, apa rentak riak saya kat Facebook tu? Cerita sikit, bang. Cik Deng nampak macam ceria lah. Nampak macam boleh dipercayai. Dan satu ketika, abang dah buat loan kereta baru, betul? Betul. Loan dah lulus kan? So, saya bagi lagi kuasa mutlak kepada
pada abang. Vito. Kuasa Vito untuk pilih yang, lepas tu abang tengok, tiba-tiba tengok yang terpakai tu. Cerita lagi kesenangan yang abang dapat decision tadi tu. Sebab bila Cik Dan cakap kereta lagi pun, maybe tu macam lambat sikit kan. Lepas tu bila Cik Dan nampak kereta yang Iris ni nampak macam cantik, boleh lah. Murah. Lepas tu boleh tahan lah, murah. Murah lebih tahan. 300 lebih lagi sebulan. 300. Eh, yang awek tu, awek dia nak makan apa-apa senang. Kau naik kereta ni je. Urusan bersama dengan Cik Din Kanada. Insya-Allah dengan Cik Din mudahlah. Dalam seminggu lebih dah settle lah dari segi semua sekali. Alhamdulillah. Ting-ting. Dan semalam nak ambil kereta, macam mana perasaan tu? Tak tenang lah Cik Din. Tak tenang. Tak buat apa? Termimpi-mimpi je. Termimpi-mimpi. Dua mimpi ada semalam. Sebelah awek dia. Sebelah lagi Arif. Kau tengok mimpi mana yang dia tengok? No face, no case. That I hit the first night, first date. Put that thing all on my face. Do what I say, what I say. No. Pesanan terakhir daripada Abang Faiz kita. Orang muda yang hebat jelata ke? Bukan jelita, jelata. Untuk mereka di luar sana nak cari kereta, nak beli kereta, pesanan sikit. Okay, kalau kata nak cari kereta baru ke, second hand ke, bolehlah jumpa Cik Din. Urusan mudah. Cik Din kan ada. Lupakan yang lain. Yang baru pun ada, yang terpakai pun ada. Yang penting loannya dah lolos. Mana satukah pilihan hati? Lama sudah ku tercari-cari. Putih lawo, hitam menggoda. Hitam menggoda. Jom terus WhatsApp kepada Cik Dekan. Ada nombor keramat, nombor mesti kau minat. 012340. 0034 sekali bang. Yeah. Jangan hatiku jadi rebut.